Pemangku Raja Johor Tunku Ismail Ibrahim menzahirkan kehairanan dengan isu kasut Menteri Besar Dato'an Hafiz Ghazi yang dilaporkan media kemarin. Tunku Ismail menerusi akaun Twitter baginda turut menyindir laporan berkenaan dengan mencadangkan On Hafiz memakai selipar selepas ini. Semalam On Hafiz dilaporkan menafikan pembeli sepasang kasut yang berharga puluhan ribu ringgit. Menerusi hantaran di Facebook, beliau dilaporkan berkata kasut itu adalah kurniaan Sultan Johor, Sultan Ibrahim Iskandar. Katanya fitnah dan tomahan perlu dihentikan kerana kasut berkenaan adalah kurniaan ke bawah duli Tuanku Sultan. Tambah beliau, ini bukan perkara baharu, malah ke bawah duli Tuanku ada juga memberi kurniaan kepada barisan eksku kerajaan yang lepas dan kepada pegawai kerajaan negeri sebagai motivasi sentiasa bekerja keras untuk rakyat. Sejak beberapa hari lalu, isu harga kasut Menteri Besar Johor yang didakwa mencecah puluhan ribu ringgit menjadi perbualan hangat di media sosial. Ini berikutan pendedahan dibuat seorang individu di media sosial yang kemudian dipetik beberapa akhbar berbahasa Cina yang mendakwa harga kasut berkenaan mencecah RM40,000. Terdahulu, netizen berkongsi tangkap layar dari laman beli belah online berkenaan hasil carian kasut yang serupa dipakai Menteri Besar Johor itu yang berjenama Beluti buatan Itali dengan harga $15,500 Singapura atau lebih RM40,000 Malaysia. Sejak kebelakangan ini, isu harga pakaian pemimpin negara sering menjadi perbualan netizen di media sosial. Antaranya Perdana Menteri Datuk Seri Ismail Sabri yang dikongsikan memakai kemeja pendek berjenama Burberry bernilai RM6,900 dalam satu majlis bersama orang ramai. Kemudian beliau sekali lagi dilihat memakai kemeja berwarna hitam, biru dan putih yang juga berjenama sama yang didakwa berharga RM5,500. Terdahulu, beberapa akhbar melaporkan isu kasut itu yang dipetik daripada akaun media sosial milik seorang individu mendakwa On Hafiz membeli kasut berharga ribuan ringgit sehingga mendapat pelbagai reaksi daripada netizen. Mungkin rakyat yang kini berada dalam kesempitan dan tekanan hidup, isu subsidi, harga barangan dan kos sara hidup yang tinggi seolah-olah tidak diendahkan oleh pemimpin politik. Sebaliknya, mereka mempamerkan kemewahan tanpa memikirkan derita rakyat. Rakyat terjerut hampir terputus nyawa demi kelangsungan hidup harian mereka. Namun para pemimpin bermewah-mewahan hasil titik peluh rakyat jelata. Siapa yang tak rasa nak menyindir?